Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walabis Clan. Makin lama kerajaan madani ini semakin tidak mesra kepada mereka yang berbeza pandangan ataupun yang hendak memperjuangkan tentang Melayu. Sebab apa? Sebab bila kita perjuangkan tentang Melayu, kita sebut tentang perkara-perkara yang benar yang berlaku dalam masyarakat, kita juga yang akan dibuat polis, kita juga yang akan dipanggil untuk memberikan keterangan. Saya kena ni. Ha, ni yang main. Sebetulnya tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya nak bawa isu lain sebenarnya. Adalah beberapa isu seperti berkemungkinan nyelakan Exco Pertanian Selangor seolah-olahnya macam engkar Teta Sultan Selangor berhubung dengan penutupan ladang-ladang babi dekat Tujuh Sepat. Dan adalah lagi beberapa isu yang saya kira memang patut disampaikan kepada anda. Sebagai contohnya ada juga yang minta saya untuk mengulas berkenaan dengan dakwaan nama Datuk Seri Anwar Ibrahim disebutkan dalam laporan Epstein tu. Tapi yang itu saya kena study betul-betul lah sebab benda ini terlampau berlapis-lapis. Jadi saya tak nak untuk cerita dari konotasi dan juga naratif yang salah. Tapi saya nak cerita tentang apa yang berlaku pada saya pada hari ini. Baru tengah hari tadi, bukan tengah hari lah, dalam beberapa belas minit yang lepas sebelum saya buat video ini, saya telah menerima satu WhatsApp dari seorang inspektor polis yang telah meminta saya hadir ke ibu pejabat polis daerah Dangwangi bagi membantu siasatan dan juga memberikan keterangan berhubung dengan satu video yang telah saya terbitkan bertarikh 26 Januari 2026 26 Januari 2026 itu ialah tarikh sidang meja bulat UEC ataupun sidang meja bulat kontroversi UEC 2.0 anjuran perkasa dekat Dewan Perniagaan Melayu Malaysia di mana saya pun tak tahulah kan video mana satu yang mereka maksudkan sebab saya, ingat saya lah kan saya cuma paparkan live secara langsung uh, sinema Jumlah itu daripada pukul 10 lebih kot kan sampailah ke pukul 12 lebih 2 jam macam itu lebih kurang dan kebenarnya saya juga telah membuat satu video temu bual ringkas bersama-sama dengan Dr. Ridwanti Abdullah dan Dr. Ridwanti pun adalah bercerita berkenaan dengan isu sekolah Cina dan sebagainya lah kan saya ada postkan video itu dan video itu saya kira memang dapat sebutan yang agak memberangsangkan jugalah dalam YouTube saya ini So, saya tak tahu mana satu. Sama ada live itu ke ataupun video yang tu ke, saya tak pasti mana satu yang dimaksudkan dalam laporan-laporan situ. Cuma yang saya tahu, siasatan ini dilakukan di bawah Seksyen 5.05-B Kanun Kesisaan. Di mana Seksyen 5.05-B ini ialah Seksyen yang memperuntukkan tentang kesalahan um, menerbitkan ataupun menyebarkan satu laporan kandungan yang palsu, kandungan yang tidak betul dan sebagainya yang boleh mendatangkan kegusaran awam. Dan juga sedikit telah disiasat juga di bawah Akta SKMM, Seksyen 233 Akta SKMM. Jadi dua itulah yang saya kenalkan. Jadi secara asasnya berdasarkan kepada apa yang diberitahu kepada saya, notis yang dikeluarkan saya ini, saya tidak disiasat di bawah Akta Sultan lah kan. Sebab ini tak ada kaitan dengan raja aja, tak ada kaitan dengan pekauman dan sebagainya. Cumanya 505 ini ialah menyebarkan kandungan yang mungkin palsu yang akan mendatangkan kegusaran awam. Jadi Alhamdulillah lah ekspektif itu memang sangat-sangat bagus. Dia pun ber, oh, kata apa, faham yang saya ketika ini tidak ada di Lebah Kelang kerana anda semua tahu saya berada dekat kampung isteri saya menguruskan perkahwinan majlis perkahwinan adik ipar saya jadi sepatutnya perjumpaan yang dilangsungkan besok telah dapat dianjakkan pada hari Rabu jam 11 pagi. Jadi kepada anda yang nak turun ke apa-apa ke kan sebab ada juga tanya saya eh Papa Berry kalau tahu lah kalau, kalau Papa Berry kena panggil lagi polis ke apa-apa ke beritahu lah nanti kami nak support ke apa-apa ke dan, Alhamdulillah mana-mana yang datang nak support tu saya ucapkan terima kasih banyak-banyak tak -banyak, ada masalah so hari Rabu ke-11 saya akan pergi ke Dawangi lah untuk membantu siasatan memberikan keterangan tapi itulah apa yang saya terfikir tuan-tuan sekalian? Saya mengenangkan tau, bila saya dapat panggilan itu, saya dapat WhatsApp itu kan? Dan WhatsApp itu pula bercerita berkenaan dengan, yelah, si Nami Jibula itu, saya terfikir, mana satu yang bermasalah sebenarnya kan? Saya menerawang sendiri lah. Sebab saya tak asalkan polis eh. Polis ini akan menyiasat bila ada laporan polis. Ini memang ada dalam standing order ketua polis negara. Mana-mana laporan polis mestilah disiasat dia tak boleh tak disiasat. Jadi dalam hal ini saya tak salahkan pun IO ke apa-apa ke yang menyiasat kes ini sebab dah ada dalam polis kan. Jadi mereka kena siasat. Apa-apa pun saya ucapkan terima kasih kepada pasukan polis kerana memberikan kerjasama yang cukup baik kepada saya yang ialah memberitahu saya minta buat appointment sebagainya. Alhamdulillah lah kan. tadi ha, tak macam kes sama saya itu. Saya pun tak tahu saya kena saman. Red saman pun datang. Saya tak tahu ke mana semua kan. Tengok-tengok eh aku dah kelaman. Macam tu akhirnya kan. Macam tiba-tiba je. Polis WhatsApp saya. Dan kalau saya perhatikan alamat dekat situ pun, alamat tu lagi best. Alamat rumah dekat uh, Pangsapuri Kerinci, di mana kali terakhir saya duduk kat situ, ialah lebih kurang dekat 20 tahun lepas. Tapi polis still WhatsApp saya, beritahu saya, okay Cik Faiz, okay yang ini ada satu uh, laporan polis, kita kena siasat, boleh datang kembali ke balik ke apa-apa, bla bla bla. Alhamdulillah, nampak tak komunikasi itu berlaku? Bila berlaku komunikasi, dan saya tahulah apa yang berlaku. Of course, saya akan datang. Saya tak pernah ngelak lagi datang tuan-tuan sekalian. Tak kira apa juga keadaan sekalipun, saya tidak akan mengelak. Bahkan ketika yang saya kena lock up dulu kan, saya datang serah diri. Bukan mereka datang sebelum rumah saya. Saya yang serah diri. Sebab mereka sebelum rumah saya, saya tak ada kat situ. Jadi saya beritahu kepada inspektor, saya cakap tak apa inspektor, saya akan datang serah diri dekat Dawangi. No problem. Jadi, nampak? Komunikasi itu bila ada, baguslah. Cumanya dalam kes uh, Saman Farhaj kata saya ni cubat, saya sendiri lah kan. Tak dapat apa-apa makluman. Tapi tak apalah. Iaitu saya nak cerita lebih-lebih. Saya pun dah berusaha dengan peguam. InsyaAllah mereka akan uruskanlah tentang perkara ini. Cuma nak balik bercerita ni lah kan. Cerita tentang laporan polis ini. Macam saya katakan, polis bila dapat laporan, mereka akan siasat lah. Kita faham benda tu. Cumanya saya tertanya-tanya, atas dasar apa laporan itu dibuat sebenarnya? Atas dasar apa yang mereka berlaporan polis ke atas video saya itu? Video mana satu? Live itu ke? Ataupun termobol yang graduan T ke? Saya terbayang tahu mana satu sekarang ni. Sebab, kalau tidak menjadi kesalahan saya, semasa sidang meja bulat itu pun, ianya dihadiri oleh pengurusi MAIS pengarah Maiz yang hadir, Datuk Sarasuddin tu kan. Jadi dalam sidang biji bulat itu pun saya tak nampak apa perkara yang palsu, yang uh, tak betul, yang fitnah ke apa-apa ke dilontarkan oleh mana-mana uh, hadirin yang datang ke majlis tersebut. Saya tak nampak pula benda tu. Bahkan temubual saya secara peribadi dengan Ridwan T pun bukanlah satu temubual yang saya kira Ridwan T tembak benda tak betul sebagainya. Beliau bukan bercakap tanpa fakta terpasas. Tanpa Beliau seorang pengkaji. Dan beliau juga seorang Cina. Jadi beliau tahu apa yang beliau cakap sebagainya kan. Saya pun tak tahu. Saya pun tak tahu apa yang berlaku sebalik tabi ke apa-apa ke. Tapi dia nanti cakap macam tu. Okay fine lah. Tak ada masalah. Kan? Tapi itulah. Saya masih lagi tertanya-tanya. Atas dasar apa? Kenapa mereka berlaporan polis tu? Adakah mereka nak mengatakan bahawa dia nanti ataupun sesiapa sajalah kan setan nombor satu telah bercakap bohong? Tetapi andai kata kalau mereka itu tidak bercakap bohong. Mereka cakap benda betul, benda fakta, benda logik. Jadi boleh atau tidak asasnya saya buat counter sue ataupun counter telefon polis terhadap mereka ini kerana mereka telah membuat laporan polis yang palsu terhadap saya dan juga kepada sesiapa sajalah yang bakal kena selepas ini. Tapi pula macam saya pelik sangat-sangat kenapa mereka masih lagi hendak menyalahgunakan undang-undang. Mereka hendak menyalahgunakan pasukan kekuasaan, mereka hendak mempergunakan pasukan polis untuk cuba menutup peluru rakyat, cuba untuk menutup suara-suara yang menyampaikan maklumat kepada masyarakat. Kalau you rasa kami tak betul ke apa-apa ke, fine nombor satunya saman lah kan kalau tak betul. Tapi dalam kes ini, tak ada pula saman itu keluar ke apa-apa ke, Allah Allah misawak lah, saya tak tahu. Nombor duanya, kalau benda itu perlukan penjelasan daripada pihak-pihak terbabit yang disebutkan namanya oleh siapa pun, then korang walaupun kenyataan korang. Lawanlah kenyataan, lawanlah fakta, siapa yang betul, siapa salah sebagainya kan. Itulah adat demokrasi. Demokrasi inilah kebebasan bersuara. Dan kita pun tahu batasan undang-undang. Kalau kita cakap benda yang fitnah dan sebagainya, kita kenalah. Tetapi, untuk contoh lekan macam Duanti ke macam Datuk Saludin ke ataupun macam contohnya uh, orang kata apa uh, Profesor Tio Kok Siong ke kan yang ada dalam majlis tu saya yakin dan percaya mereka ini bukan jenis yang tembak benda fitnah mereka bukan jenis tembak benda tanpa bukti tanpa asal sebagainya Tio Kok Siong sebagai contohnya kan merupakan seorang pengkaji yang begitu berpengalaman sangat-sangat berpengalaman bahkan beliau ini boleh katakan sezaman dengan mendiang Ku Kim jadi ialah lagi sekali saya hendak melahirkan perasaan pelik saya atas dasar apa laporan polis itu buat? Adakah bercakap sesuatu yang betul itu merupakan satu kesalahan? Adakah dengan mempertahankan perkara 152 dan juga 153 Perlembagaan Persekutuan itu merupakan satu ancaman kepada kegusaran awam dan sebagainya? Adakah mempertahankan hak Melayu dan juga hak agama Islam dan juga hak kebangsaan seperti mana tertera dalam perkara 152 dengan 153 itu merupakan satu bentuk benda yang akan mengacau ketenteraman awam? Sejak bila kita hendak mempertahankan perlembagaan, dianggap macam memba auto membawa kepada kegusaran awam. Lakarlah macam tu. Mempertahankan perlembagaan, dikatakan mencetuskan kegusaran awam. Sedangkan kita banyak tengok kenyataan-kenyataan yang menggugat Melayu, menggugat Islam dan sebagainya yang kita nampak terang-terangan 3R, tak ada pula tindakan keras jambit dan sebagainya. Kan? Tapi, yelah kita cakap lebih-lebih lah kan? Sebab Yalah, kita pun faham juga benda-benda macam ni di luar tangan kita. Apa-apa pun -apa -apa, kita just boleh suara macam tu je lah kan. Tetapi of course kita faham. Pihak polis ini memang datang terbalik eh, masalahnya sebab terlalu banyak sangat kisah dan isu pada era madani ini, ini secara rasanya. Tapi tak ada masalah. InsyaAllah pada Rabu macam saya sebutkan tadi, pukul 11 pagi Rabu ini, saya akan hadir ke Dawangi untuk membantu siasatan memberikan keterangan seperti mana yang telah diminta. Cuma satu je lah benda ini apa sidang majlis bulat ini berlangsung pada 26 Januari saya hari ini dapat panggilan hari ini 2 Februari bermaksud lebih kurang dalam 7 hari seminggu selepas sidang majlis bulat itu hari ini saya dapat panggilan seminggu selepas program itu saya dapat panggilan untuk disiasat tanpa Alhamdulillah bagus saya puji tak ada masalah no problem tetapi saya nak tanya kepada pasukan polis diraja Malaysia Datuk Sri Anwar telah dilaporkan kepada polis berhubung dengan perjanjian Anwar Trump dah beratus kali sejak sebulan lebih, dua bulan lepas. Apa status siasatannya? Dah dipanggil untuk siasatan ke belum? Dah dipanggil untuk berikan keterangan ke belum? Sama juga, Datuk Sianwar serta Farah Shwafa telah disebut namanya oleh Yusof Rota dalam laporan polis bertarikh September 2024. Adakah kedua-dua figura itu telah dipanggil oleh pihak polis untuk membantu siasatan dan keterangan? Banyak lagi lah benda-benda yang saya nak sebut ini kan kes-kes uh, yang membebitkan orang-orang yang kenamaan dan kerajaan ini whatsoever yang juga telah dihadapkan dengan laporan polis tetapi sampai sekarang kita tak nampak mereka ini dipanggil oleh pihak polis untuk disiasat dan sebagainya. Kena ingat satu perkara tuan-tuan dan puan-puan kita semua dah faham benda ini. Keadilan itu mestilah ditegakkan dan dilihat ditegakkan sebab rakyat memahati. Saya tak ada masalah untuk bantu siasatan no problem cumanya rakyat memahati kalau kes melibatkan marhain macam kami, Mbak kata Cikgu Bat, hari ini di polis semalam dah kena panggil untuk bantu siasatan. Tetapi kalau orang-orang yang besar seperti ini, buat laporan polis sampai beribu berkajang pun, nampak macam tak menguik je kan? Tak bolehlah macam tu bang. Undang-undang dalam ni negeri kadang yang dikir. Itu semua boleh padam. Itu namanya diktator.